Assalamualaikum. Selamat sejahtera semua. Okey, hari ini cikgu nak sambung bab tujuh udara iaitu 7.3 pencemaran udara. Baik, kita nak lihat dulu bahan pencemar udara dan apa puncanya. Pencemaran udara biasanya disebabkan oleh kenderaan, kilang, pembakaran, tapak pembinaan, okay, semburan pestisid, Ha, aircon, peti sejuk dan juga loji nuklear. Okey, so kita tengok satu persatu. Asap kenderaan, okey, exhaust kenderaan dan juga kilang biasanya akan menghasilkan bahan pencemar seperti asap, jelaga, habuk, karbon monoksida, sulfur dioksida, nitrogen dioksida dan juga plumbum asap rokok, pembakaran terbuka dan juga pembakaran hutan pula menghasilkan habuk, jelaga, asap dan zarah logam. Habuk dan debu juga berpunca daripada um, tapak pembinaan, kuari batu kapur, kilang asbestos Okey, seterusnya aktiviti pertanian dan perladangan boleh menghasilkan bahan pencemar iaitu bahan semburan pestisid dan baja kimia. Okey, seterusnya bahan pencemar klorofluorokarbon berpunca daripada peti sejuk, aircon, semburan uh, aircon tu penghawa dingin eh, penghawa dingin, semburan aerosol dan juga kilang elektronik. Seterusnya, okay, logi nuklear menghasilkan bahan pencemar iaitu bahan radioaktif. Baik, seterusnya kita nak tengok pula apa kesan pencemaran udara iaitu terhadap kesihatan manusia, terhadap bangunan, terhadap haiwan dan tumbuhan serta terhadap iklim bumi. Untuk kesihatan manusia, asap dan jelaga boleh menyebabkan kesesakan nafas Sulfur dioksida menyebabkan penyakit berkaitan saluran pernafasan. Karbon monoksida menyebabkan sakit kepala, kerencatan akal dan boleh membawa maut. Zarah asbestos boleh menyebabkan kanser peparu dan zarah pelamba menyebabkan kerencatan akal pada kanak-kanak dan bayi. Okay, kesannya terhadap bangunan dan infrastruktur pula, habuk dan jelaga boleh mengotorkan bangunan, Hujan asid boleh mengaki struktur konkrit dan batu kapur serta mempercepat pengaratan besi. Seterusnya, kesan terhadap tumbuhan dan haiwan. Hujan asid menyebabkan tanah berasid dan kurang subur. Okay, sumber air yang berasid tidak sesuai untuk kehidupan akuatik. Seterusnya, asap dan jerebu mengurangkan cahaya matahari sampai ke bumi menyebabkan kadar fotosintesis rendah. Okay, bila kadar fotosintesis rendah, kita pun tak cukup oksigen. Baik, iklim bumi. Asap dari kilang, egzos kenderaan dan pembakaran terbuka boleh menyebabkan jerebu. Okay, karbon dioksida menyebabkan kesan rumah hijau. Okay, macam mana kesan rumah hijau? Ah, ha, kita tengok kat sini. Okay, cahaya matahari okay, apabila sampai ke bumi dia akan dipantulkan semula keluar atmosfera. Tetapi disebabkan dalam atmosfera kita ada terlalu banyak karbon dioksida, maka aa, cahaya matahari tadi haba dari matahari tadi tidak boleh dipantulkan keluar, dia terperangkap kat dalam atmosfera kita. Jadi dia akan balik semula ke bumi menyebabkan bumi kita jadi panas. Okey, boleh eh? Chlorofluorocarbon, CFC menyebabkan penipisan lapisan ozon. Okey. Ha, penipisan lapisan ozon membolehkan ha, sinaran ultraungu untuk masuk dengan lebih banyak. Okey, sinaran ultraungu ni berbahaya untuk kesihatan. Okey, seterusnya sulfur dioksida dan nitrogen dioksida boleh menyebabkan hujan asid. Okey, sorry eh. Yeah. Hujan asid. Ah, ha, okay. Kilang dia keluarkan banyak asap, nitrogen oksida, sulfur dioksida semua tu. Ha, okay. Asap-asap tersebut naik ke atas jadi awan. Pergi ke tempat lain turun sebagai hujan tapi hujan yang ada asid. Okay. So ini kita panggil hujan asid. Baik. Sekarang kita lihat apakah langkah untuk mencegah dan mengawal pencemaran udara. Yang pertama, melalui undang-undang, melalui sains dan teknologi serta melalui pendidikan. Okay, kita tengok undang-undang dahulu. Denda kepada perokok yang merokok di kawasan larangan. Denda kepada individu yang melakukan pembakaran terbuka. Denda kepada pemandu kenderaan yang exhaustnya mengeluarkan asap berlebihan. Dan tidak dibenarkan kilang dibangunkan di kawasan perumahan. Okay, kerajaan kena bertegas. Baik, seterusnya melalui pendidikan. Okey, pendidikan di sekolah menekankan tentang pencemaran udara dan langkah-langkah mengawalnya seperti kita sedang belajar sekarang. Okey, program anti merokok. Galakan untuk berjalan kaki atau menunggang basikal ke sekolah. Galakan menggunakan pengangkutan awam atau berkongsi kereta. Kita nak kurangkan jumlah asap kenderaan. Okey. Seterusnya melalui sains dan teknologi, ha, menggunakan teknologi kenderaan hybrid. Okey, kenderaan yang menggunakan elektrik untuk bergerak. Teknologi peti sejuk menggunakan hidroklorofluorokarbon HCFC menggantikan klorofluorokarbon CFC. Pemasangan penapis cerobong asap di kilang. Penggunaan penukar bermangkin pada kenderaan bermotor. Okay, so penukar bermangkin ni dia akan tukarlah asap yang berbahaya kepada asap yang um, kurang berbahaya. Baik, itu sahaja perkongsian daripada cikgu untuk kali ini. Okay, sekian. Terima kasih.